Oh, manis. Oke. Alah, ucul pukiset. Ah, sama-sama. Heeh. Lepas, guys. Lepas lagi, guys. Tuh, guys. Betul, guys. Mantap. Betutu lagi, guys. Betutu yang ketiga, guys. Mantap. Lampunya hilang lagi, guys. Yang satu, guys. Alah. Stretnya tuh. Oke. Mantap. Inilah. Oke. Betutu. Betutu lagi, guys. Mantap, guys. Man. Man. Man.
Joran-joran belum patah kalau dia yang makan ya kan. Jangan ngomong aja. Ah, ini baru betutu. Strike lagi bro, betutu lagi. Mantap. Gila guys, mantap. Duluan Bang Dana ya. Mantap guys. Oke. Tuh guys. Anaan bro. Baby. Anakan lagi bro.
Baby. Baby, yes. Oh, manis. Oke. Pancing, ikan pancing. Mantap. Oke, guys. Nilainya. Kenapa, Pak? Nila, Pak, ah. Lumayan. Bulan sore kali ini. Oke. Mantap, Pak, ah. Daripada sepi. Lumayan lah. Hasilnya, bro. Ini betuntu ini. Kecil-kecil. Cari yang besar lagi kita. Oke bro, kita lanjutkan mancing lagi. Siap. Strike lagi, bro. Kawan. Kelihatan dulu ikannya. Kuat ternyata. Agak lumayan, bro. Tambah agak besar sedikit. Agak gendut sedikit ini kayaknya. Ikan pancing. Yes. Orang ndelep Lampung ya? Belum aku kok. Lah yo. Ini mau tiba angkat itu, angkat tak angkat. Jangan kena duri. Sakit sekali kalau kena duri. Kayak gini aja bro. Lumayan ini. Walaupun segini mantap juga. Lokasi favorit lagi nih, bro, di Lubuk Mane. Betutu kelihatannya. Oh iya, betul. Kawan lagi, guys. Di Bibir pula kan sikit lah. di sini dibilang betutu. Kalau bahasa Acehnya belutu. Gedenya kayak gini. Mantap nih. Ikan enak ini. Dagingnya empuk kali. Maknyos. Maknyos. Dagingnya seperti udang galau, Om, ya. Lumayan. Oke, guys. Hasil mancing hari ini, bro. Lumayan. Bisa untuk lauk. Oke, bro. Mantap. Ikan pancing. Yes. Oke, bro. Karena udah sore, kita mau pulang. Nah,
kita sambung besok lagi.